Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabi Sklan. Ngakor Kormeng sudah koyak tuan-tuan dan puan-puan Rakyat duk asak beliau berkenaan dengan isu My Kios, Tetapi beliau instead of menjawab soalan-soalan rakyat dan menerangkan sebagai seorang menteri, beliau mengambil keputusan untuk menintimidasi rakyat dengan tindakan undang-undang. Tapi satu saja aku nak cakap dengan kau Ngakor Kormeng. Engkau ingat rakyat takut dengan kau! Kita intro dulu. La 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 la. la, la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang kerajaan Madani ini menteri-menterinya memang cepat koyak. Dulu masih mereka menjadi pembangkang, mereka lah konon-konon jaguh kebebasan bersuara. Dan setiap kali dulu, mereka memang sentiasa mengeluarkan sebarang penyanyian, tuduhan dan pelbagai perkara lagi ke atas kerajaan dahulu. Najib dulu apa yang tak kena kat dia? Tapi masa itu mereka kata, oh ini kebebasan bersuara, rakyat berhak bersuara. Tetapi sekarang bila mereka menjadi kerajaan, mereka buat jauh lebih teruk terus nak intimidate rakyat dengan tindakan undang-undang bila rakyat buka mulut. Yang terkini tuan-tuan dan puan berkenaan dengan isu My Kiosk KPKT. Yang ini saya rasa anda semua tahu. My Kiosk KPKT merupakan satu orang kata apa uh, projek di Wakil KPKT yang kononnya kodak hendak menyediakan ruang peniaga yang kondusif dan selesa untuk para peniaga. Tetapi ada dua isu besar yang berkait dengan MyKios ini tuan-tuan dan puan-puan. Yang pertamanya ialah peningkatan kos yang begitu mendadak. MyKios 1.0 hanyalah lebih kurang dalam RM15,000 saja kosnya. Tetapi untuk MyKios 2.0 ini tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana yang diumumkan sendiri oleh KPKT, kosnya ialah RM25,000 per unit. Dan benda ini memang telah dipertikaikan oleh ramai pihak termasuklah mereka yang bergiat dalam bidang kios ini dan sebagainya. RM25,000 itu memang sangat-sangat absurd. Akzia yang base model pun baru RM23,000 tuan-tuan dan perempuan. Ini kan pula satu kios yang memang kita cakap terang binaannya memang kita boleh suspek secara asas dia Dan benda ini lebih dipertikaikan bila tersebar dekat social media betapa kos sebenar untuk kios-kios tersebut yang sebiji spesifikasinya tak sampai pun RM15,000 sebenarnya tak sampai pun RM15,000 kalau ikutkan untuk satu unit tetapi KPKT tolak RM25,000 tuan-tuan dan puan-puan sekalian itu isu pertama isu yang kedua ialah berkenaan dengan projek ini dikatakan menjadi projek gajah putih kerana telah tersebar begitu banyak sekali tempat yang ada MyKiosk ini yang tidak jalan langsung tuan-tuan sekalian yang umpama pandang jarak pandang tukuk yang langsung tidak ada orang datang tak ada peniaga pun macam yang telah ditulis di channel press ini tuan-tuan dan sekalian daripada 20 MyKiosk yang telah dibina di situ hanya empat saja yang berpenghuni empat saja yang berniaga itu pun macam hidup segan mati tak nak tuan-tuan dan puan sekalian benda ini dah dipertikaikan oleh ramai pihak kalau ikutkan bukan satu bukan dua tetapi ramai dan mereka semua menanyakan soalan-soalan yang sama tetapi menteri KPKT Nga Komeng instead of menjawab soalan-soalan itu seperti seorang menteri selayaknya sebagai seorang menteri beliau telah bertindak untuk cuba intimidate rakyat dengan tindakan undang-undang Kenapa apa? Konon-konon telah menyebarkan berita palsu. Ada tonton video ini. Saya nak jemput Tan Sri Azam Baki datang pejabat minum teh. Supaya saya nak, Okey, hari ini saya nak umumkan. Okey, di mana saya kerahkan arahan kepada JKT. Cari TikToker dan juga mereka yang sebar berita palsu. Kementerian akan membuat laporan kepada MCMC di bawah Seksyen 233. Sekiranya disabit kesalahan, boleh dihukum penjara 5 tahun ataupun Uh, hukuman ribu ringgit. Dan uh, okay, kita uh, uh, kita a kementerian sedang giat mengumpulkan segala uh, video yang menyebar berita palsu. Okay, you dare to. Okay, you dare to uh, to untuk sebar berita palsu, we also dare to take action. Let's be fair. Okay, kamu jika nak buat berita palsu, kamu buat, kamu tanggung sendiri. Okey? Sebab itu kita tak ada masalah. Nah, saya akan Kita semua ni adalah transfer Semua 156 nah, Mereka yang buat laporan uh, Jika kita dapati mereka buat laporan palsu Saya juga arahkan uh, Kaki tangan kementerian Kita akan buat laporan polis <coughs> Di bawah kanun keseksaan Membuat laporan palsu adalah satu kesalahan jenayah. Okay, it's a criminal act by lodging a false report. So don't, jangan main-main dengan KPKT okay? Berani kerana benar We will continue to help the people Kerana saya dapat banyak feedback positif Daripada Ibu Tungga Yang tu ucap terima kasih kepada saya Ada juga anak yatim Yang ucap terima kasih Dia kata kerana KPKT Mereka kini dapatlah cari nafkah hidup sah, Saya akan memperhebatkan lagi Usaha untuk membantu rakyat kerana kesejahteraan rakyat adalah keutamaan kerajaan Madan Dekat sini tuan-tuan dan puan nampak gila-gila dengan -gila komen koyak dengan isu My Kiosk ini Sampai belum kata apa Oh, kalau nak siasat, siasat Tak ada masalah, kita boleh siasat Nanti saya ajak Azam Baki minum teh Kita bincang-bincang kat situ Oh, huh, dia punya koyak tuan-tuan Nampak muka dia muna menahan marah tuan-tuan Saya cakap terus terang Beliau macam tak boleh terima yang Beliau punya orang kata buatan itu dipertikaikan begitu sekali oleh rakyat tetapi itulah nampak sangat yang beliau ini tuan-tuan dan perempuan memang tidak mahu untuk rakyat terus bersuara. Beliau tidak mahu untuk menjawab soalan rakyat sebab beliau tahu mungkin beliau tak mampu jawab ataupun mungkin beliau macam tak mampu nak nak pusing mana lagi dah. Jadi beliau pun ambil pendekatan untuk mengintimidasi rakyat menggunakan akta SKMM. Siap dia sebut tahu apakah hukuman maksimum penjara 5 tahun denda 100,000. Ho tak ingat dunia tuan-tuan dan puan. Kalau itu bukan satu bentuk intimidasi, apalagi namanya. Tetapi kami tak gentar. Macam contoh akak Cina ni, Miss Wang Siemun ni kan. Dia pun tak gentar. Dia siap keluarkan video untuk respon kenyataan dengan komen itu tuan-tuan dan perempuan. Anda tonton. Alamak, panasnya menteri kita. Inilah kisah kios yang power gila atas kertas. Menteri sendiri yang umum, harga satu unit kios, naik sebab ada tambahan spesifikasi hebat seperti reka bentuk yang lebih mesra pengguna, tenaga solar yang lebih besar, sistem elektrikal canggih, siap dengan lampu LED lagi. Tapi realitinya, kerajaan sendiri kemudian dedahkan banyak kios yang tersadai sampai terpaksa arahkan PBT tolong cari penyewa. Kalau tak, projek 150 juta ni akan jadi gajah putih rasmi. Lepas tu, rakyat pun tanya, kenapa kios ni mahal sangat? Asia baru 23 ribu kot. Kenapa banyak kios kosong? Sunyi macam tapak semayan. Tiba-tiba, Menteri KPKT naik angin. Bukannya jawab persoalan rakyat, tetapi terus ugut nak lapor SKMM, polis, katanya rakyat sebar fitnah. Eh, tanya pun salah ke sekarang? Bila jawapan tak ada yang datang dulu, selalunya ancaman dan label fitnah. Tapi jangan risau, kami akan terus tanya, terus selidik dan terus tuntut jawapan. Untuk rakyat, bukan untuk menteri minum teh. Jangan terburu-buru untuk melabel saya, saya Tim Rakyat. Ditinggis tuan-tuan dan sekalian betul lah tu. Sekarang rakyat berhak bertanya. Sebab semua benda ini datangnya dari duit rakyat. Rakyat ini bos tau komen. Kau kena faham benda tu. Rakyat ini bos. Engkau tu walaupun menteri tapi rakyat ini bos. Jadi rakyat berhak bertanya atas setiap sen duit yang dibelanjakan. Dan rakyat berhak tahu kenapa kerana rakyat dah menaruh harapan supaya pakat harapan ni juga tidak melakukan kesilapan yang sama macam Barisan Nasional ataupun kerajaan mana-mana yang terdahulu yang konon-kononnya sakau dan sebagainya. Tetapi sekarang bila rakyat dah bersuara, bila rakyat dah bertanya sikit pun kau dah intimidate dengan tindakan undang-undang, nampak sangat engkau ni langsung tak boleh tegur masalahnya. Cuma satu je lah saya nak sebutkan kau dengan komen. Jangan ingat rakyat takut dengan anda. Jangan ingat rakyat akan terus diam ataupun akan mendiamkan diri macam tu saja hanya kerana anda nak ugut menggunakan akta itu ini dan pelbagai perkara lagi. Sekarang ini rakyat berhak bersuara anda dahulu memperjuangkan perkara 10 perlembagaan persekutuan dan rakyat sekarang bukan tuduh apa-apa tau. Rakyat bertanya sebab semua persoalan itu berdasarkan dan berlandaskan kepada fakta yang anda sendiri bagi. Bukannya kita cari daripada awal tu longkang mana tidak. Anda sendiri yang berikan segala maklumat itu dan kita pertikaikan nombor-nombor yang anda sendiri utarakan. Takkan itu pun anda nak kata fitnah. Jangan besok dengan komen, bila anda jatuh, anda jatuh dengan teruk. Sekarang mungkin anda berlagaklah lah, anda berada ke atas, anda menteri, anda rasa anda ada kuasa kerajaan ni kerajaan anda. Tetapi kalau macam lah perangai anda, Jangan terkejut besok kalau anda jatuh, anda kalah ke PRU ke apa-apa ke anda tidak lagi jadi menteri, masa itu memang anda akan jatuh ke lembah yang lebih teruk. Sebab apa? Sebab masa anda berkuasa, anda berlagak dengan rakyat, anda berlagak dengan kritikan. Anda tak nak ambil perkara itu sebagai satu kritik kemina, sebaliknya anda anggap sebagai satu ancaman, oh kita akan ambil tindakan undang-undang. Azam Baki, jom kita menuntik. Ho, besar kau punya kabel kan? Tetapi itulah dia. Sekarang ini komen, satu sajalah. Kalau anda rasa anda betul, anda tak payah nak nak nak, nak intimidate orang. Anda just bagi penjelasan saja. Apa masalah? Itu tugas anda. Anda ini menteri. Bila anda ini menteri, anda just perlu bagi penjelasan. Dan sekiranya kalau ada orang yang benar-benar memfinah, contohnya oh nak kau main tipu, ini ini ni. Ah, tu lain ceritalah kan. Tetapi sekarang macam saya katakan, persoalan itu datang dari nombor-nombor yang anda bagi. So, Takkanlah anda bengang dengan benda yang anda sendiri bagi kot. Agak-agaklah kau. Kalau anda tak getinya je menteri, kan? Sejak ketua seterang, better anda jawab soalan ini saja. Sebab saya yakin, ramai rakyat di bawah sana yang sudi nak bertanyakan soalan ini kepada anda. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?